Baik, selamat datang ke video pembelajaran bagi subjek matematik. Hari ini topik yang akan cikgu fokuskan adalah tentang ketaksamaan linear. Oleh itu, anda semua akan mempelajari mengenai apakah itu ketaksamaan linear dan bagaimana untuk kita selesaikan ketaksamaan ini. Baik, sebelum kita memulakan pembelajaran, anda semua perlu terlebih dahulu untuk menguasai topik persamaan linear. Hal ini kerana topik persamaan linear mempunyai persamaan dengan topik ketaksamaan linear dan hanya dibezakan dengan simbol ketaksamaan yang digunakan. Untuk pengetahuan anda semua, topik ketaksamaan telah dipelajari semasa di tingkatan 1 dan diguna pakai semula semasa di tingkatan 4. Oleh itu, asas semasa di tingkatan 1 perlu dikuasai oleh murid dengan baik. Baik, untuk ketersamaan linear, terdapat empat simbol utama yang murid-murid perlu kuasai. Iaitu, yang pertama, kurang daripada. Yang kedua, lebih besar daripada. Yang ketiga, kurang dan sama dengan. Dan yang keempat, besar dan sama dengan. Keempat-empat simbol ini merupakan tanda ketaksamaan yang akan kita guna bagi memisahkan dua ungkapan linear bagi suatu pernyataan matematik. Baik, sebagai contoh mudah, mari kita selesaikan ketaksamaan seperti berikut. Okey, persamaan tersebut ialah 2X tambah 3 lebih daripada 7. Jadi, yang pertama sekali apa yang kita perlu buat ialah 3 kita akan pindah ke sebelah Maka kita akan dapat 2x lebih daripada 4. Kemudian, kita akan bahagikan kedua-dua belah dengan 2. Maka kita akan memperolehi x lebih daripada 2. Okey. Tapi, bagaimana kalau persamaan itu melibatkan dua pemboleh ubah? Okey, untuk pengetahuan semua, bagi peringkat menengah, ketaksamaan dua pemboleh ubah mempunyai bentuk umum seperti berikut. Okay, yang pertama, kita ada AX tambah BY kecil daripada C. Jadi, untuk yang kedua, kita ada AX tambah BY kecil dan sama dengan C. Okey. Yang ketiga, kita ada AX tambah BY besar dan sama dengan C. Dan yang terakhir, AX tambah BY besar dan sama dengan C. Jadi, keempat-empat ini merupakan bentuk umum bagi ketaksamaan linear dua pemboleh ubah. Di sini kita akan lihat A, B dan C merupakan nombor nyata sementara X dan Y merupakan pemboleh ubah yang kita guna pakai. Seterusnya, bagi simbol ketaksamaan, yang pertama kita ada besar daripada dan kecil daripada. Yang kedua kita ada besar dan sama dengan dan kecil dan sama dengan. Okey, kedua-dua bentuk ini kita akan lihat perbezaannya. Jika untuk besar daripada dan kecil daripada, titik akan berada di rantau atas atau di rantau bawah bagi satu garis lurus iaitu y sama dengan mx tambah c. Kemudian garisan ini kita akan lukis dengan garis sempang. Garis sempang bermaksud garis putus-putus. Jadi yang kedua kita tengok kepada bentuk simbol besar dan sama dengan dan kecil dan sama dengan. Untuk simbol ini titik-titik yang berada pada garis lurus Y sama dengan MX tambah C termasuk dalam kawasan rantau atas atau rantau bawah. Kemudian, yang membezakan dengan simbol sebelum ini, simbol ini akan dilukis dengan menggunakan garis padu. Okey, kalau kita lihat pada gambar ini, anda akan lihat satu persamaan Y sama dengan MX tambah C. Kemudian kita ada mempunyai dua rantau. Yang pertama rantau atas iaitu y besar daripada mx tambah c dan untuk rantau bawah kita ada y kecil daripada mx tambah c. Kemudian kalau awak tengok kepada graf ini, garisan yang digunakan pada garisan lurus ini ialah garisan putus-putus. Okey, berbeza pula dengan gambar seterusnya. Okey, untuk gambar ini, anda akan lihat garisan yang digunakan ialah garisan padu. Okey, untuk rantau bawah, anda akan lihat Y kecil dan sama dengan MX tambah C. Yang mana persamaan ini akan berada pada rantau bawah. Okey, apabila kita menentukan sama ada graf ini meningkat seperti ini atau menurun seperti ini kita akan refer kepada nilai m nya okey di sini kalau awak lihat pada rajah pertama nilai m nya kita akan perolehi positif ini bermakna graf yang kita akan lukis akan meningkat seperti ini okey tetapi apabila nilai m yang awak perolehi ialah negatif maksudnya kecerunan graf kita me nurun. Jadi lukisan yang kita akan perolehi adalah seperti ini. Okey, untuk rajah yang ketiga. Okey, untuk rajah ketiga, nilai y kita akan perolehi berdasarkan persamaan yang kita peroleh. Okey, contoh di sini kita letak sebagai y sama dengan 1. Maka kita akan garis pada paksi y sama dengan 1. Okey. Jadi, pembahagian rantau di sini kita dapat tentukan di mana bahagian atas akan menjadi rantau atas dan bahagian bawah akan menjadi rantau bawah. Kemudian, kita lihat kepada rajah keempat di mana apabila X sama dengan 1. Okey, apabila X sama dengan 1, kita akan garis pada garisan tersebut dan Pembahagian rantau itu kita lihat berdasarkan kanan dan kirinya. Jadi bermaksud bahagian kanan merupakan rantau kanan dan bahagian kiri merupakan rantau kiri. Jadi bagi pembahagian rantau, murid-murid boleh rujuk pada rajah ini. Okey, seterusnya, bagaimana kita nak menyelesaikan ketaksamaan linear? Mari kita lihat bagaimana kita boleh melukis dan menyelesaikan ketaksamaan linear untuk penyelesaian. Kita ada tiga cara ataupun kaedah yang kita boleh guna. Yang pertama, tukar. Yang kedua, plot. Dan yang terakhir, kita lorek. Baik, yang pertama, apa yang kita perlu buat ialah tukar. Tukar ini bermaksud kita tukar daripada ketaksamaan linear kepada persamaan garis lurus. Sebagai contoh, soalan yang diberi ialah 2x tambah 3y kecil dan sama dengan 6. Jadi, apa yang kita perlu buat ialah tukar kepada bentuk garis lurus iaitu y sama dengan Negatif 2 per 3 X tambah dengan 2. Okey, daripada persamaan ini, kita sudah dapat tentukan pintasan Y pada graf dan kita hanya perlu cari satu lagi titik untuk disambungkan menjadi satu garis lurus. Apabila kita selesai keadaan yang pertama iaitu tukar, kita teruskan semula dengan step yang kedua iaitu plot. Okey, untuk plot ini kita akan plot koordinat yang kita perolehi pada satah kartes. Yang pertama sekali kita akan menggunakan persamaan garis lurus yang telah kita telah tukar iaitu y sama dengan negatif 2 per 3x tambah dengan 2. Okey, daripada persamaan ini kita perlu gantikan nilai. Sebagai contoh, kita ambil x sama dengan sifar. Okey apabila X sama dengan sifar kita masuk ke dalam persamaan Kita akan memperolehi Y sama dengan 2 Jadi koordinat pertama kita perolehi ialah sifar,2 Seterusnya kita cari satu lagi titik um, koordinat Okey kita jadikan Y sama dengan sifar Maka apa yang kita perolehi ialah Apabila Y sama dengan sifar sama dengan Negatif 2 per 3x tambah dengan 2. Nilai x kita perolehi sama dengan 3. Jadi untuk koordinat kedua, kita akan memperolehi 3, sifar. Okey, jadi koordinat ini kita akan guna dan disambung kepada dua titik. Okey, tapi untuk menyambungkan dua titik ini, murid-murid perlu ingat bahawa perbezaan garis yang kita akan guna dalam menentukan sama ada Adakah dia sempang ataupun dia garis padu? Kalau kita rujuk semula kepada bentuk ketaksamaan linear, 2x tambah 3y kecil dan sama dengan 6. Okey, apabila simbol kecil dan sama dengan, garis yang kita akan gunakan ialah garisan padu. Jadi, murid-murid perlu gariskan berdasarkan koordinat yang telah kita tentukan itu. Jadi, garisan padu, kita garis daripada koordinat pertama yang kita peolehi dan koordinat yang kedua. Kemudian, macam mana kita nak tentukan rantau atas ataupun rantau bawah? Okey, itu kita akan pergi kepada langkah yang ketiga iaitu lorek pada kawasan penyelesaian. Okey, untuk lorek pada kawasan penyelesaian ini, kita tengok kepada simbol ketersamaan yang kita guna tadi. Bila kita mempeolehi... Y kecil dan sama dengan negatif 2 per 3X tambah 2. Bermaksud lorekan yang kita perlu buat ialah pada rantau bawah. Kita cuba satu lagi soalan. Okey, soalan yang pertama iaitu Y kecil dan sama dengan 2X tambah dengan 3. Selain daripada kaedah penentuan koordinat, kita boleh juga menentukan berdasarkan Mengguna keadaan table ataupun jadual Okey tapi sebelum tu kita kena ingat step yang pertama kita Iaitu tukar Tukar ini bermaksud Daripada ketaksamaan ini linear kita tukar kepada garis lurus Jadi apa yang kita kena buat ialah Tukar dahulu ketaksamaan tersebut Daripada y kecil dan sama dengan 2x tambah 3 Kepada y sama dengan 2x tambah 3 Dekat sini kita akan bina satu jadual. Okey, jadual ini dapat membantu anda menentukan nilai ataupun koordinat yang kita dapat tentukan sebentar nanti. Okey, sebagai contoh. Nilai X kita letak negatif 2 dan nilai X yang kedua kita letak 2. Okey, apabila kita ganti nilai X ini dalam persamaan di atas, kita akan memperolehi y sama dengan negatif 1 dan apabila x sama dengan 2, kita akan memperolehi y sama dengan 7. Daripada koordinat yang kita perolehi sebentar tadi, kita akan tentukan dalam graf ataupun satah kartes. Jadi apabila kita dah tentukan koordinatnya kita perlu garis ataupun menyambung kedua titik tersebut. Sebelum kita nak sambung kita kena tengok dahulu simbol ketaksamaan sebelum itu iaitu kecil dan sama dengan. Apabila kecil dan sama dengan garisan yang kita akan guna ialah garisan padu. Okey, garisan padu. Kemudian bahagian mana yang kita perlu lorek? Okey, sudah tentu ialah pada rantau bawah. Jadi, jika anda mengikut ketiga-tiga langkah tersebut, bermakna anda dapat menyelesaikan ketaksamaan linear ini dengan tepat dan juga dapat melukis graf kawasan yang memuaskan ketaksamaan dengan betul. Terima kasih kerana menonton dan selamat belajar.